Perdana Menteri mengumumkan kenaikan kadar bantuan wang esan BWI daripada RM500 kepada RM1,000 bagi setiap ketua isi rumah KIR yang terjejas ketika monsun timur laut atau yang terkesan dengan lain-lain bencana yang diisytiharkan Jawatan Kuasa Pengurusan Bencana Pusat JPBP. Datuk Seri Ismail Sabri Yaakob berkata, keputusan hasil mesyuarat JPBP yang dipengerusikannya pada Isnin itu membuktikan keprihatinan kerajaan terhadap mangsa bencana dan impak ekonomi rakyat akibat pandemik COVID-19. Inisiatif bantuan wang ihsan ini dijangka akan meringankan beban lebih 39,100 ketua isi rumah yang melibatkan peruntukan lebih RM39.5 juta daripada kumpulan wang amanah bantuan bencana negara. Pemberian bantuan ini bukanlah satu bentuk pampasan atau ganti rugi terhadap kerosakan rumah dan harta benda yang dialami mangsa, tetapi untuk mengurangkan beban yang ditanggung, katanya dalam satu kenyataan.